dengan ngerinya kita mendengar kes bunuh yang berlaku yeah. dekat setiap hari, kita mempersoalkan juga dan pemahaman kita mengenai Seksyen 302 Kanun Kesiksaan ini penting supaya kita boleh faham apakah syarat-syarat tertentu yang perlu berlaku dalam satu kes bunuh itu supaya boleh disabitkan di bawah Seksyen atau Akta tersebut. Hmm, adakah mm. mudah untuk disabitkan di bawah Kanun uh, Seksyen 302 Kanun Kesiksaan ini? Mm. Kita nak bertanyakan berkenaan dengan uh, Seksyen 302 Kanun Kesiksaan bersama dengan Encik Ahmad Syamil Azad Abdul Hamid merupakan peguam jenayah. Assalamualaikum, selamat pagi. Waalaikumsalam, terima kasih kerana menjemput saya. Terima okay. kasih. Baik, kita uh, nak tahu lebih lanjut. Banyak sebenarnya kan, mm -hmm. kalau kita sebut berkenaan dengan Seksyen 302 Kanun Kesiksaan. Tapi, mungkin uh, boleh berikan penjelasan yang cukup jelas berkenaan dengan apa sebenarnya Seksyen 302 Kanun Kesiksaan ini. Okey. Uh, Seksyen 302 kanun kesiksaan ini uh, berkisar tentang kejadian ataupun kesalahan bunuh uh -uh. di mana ditakrifkan bahawa undang-undang sekiranya seorang itu mengambil sebarang tindakan dengan uh, mendatangkan kecederaan dan dengan niat untuk membunuh seorang itu menyebabkan kematian maka dia boleh dituduh ataupun dipersalahkan di bawah Seksyen 302 uh -uh. ini juga melibatkan tindakan-tindakan lain contohnya macam uh, dia buat satu tindakan mencederakan satu pihak mm -hmm. di mana kecederaan itu dia tahu akan menyebabkan kematian mm -hmm. ataupun uh, dalam keadaan normal akan menyebabkan kematian. Jadi di situ dia akan dituduh di bawah seksyen 302 yang ditakrifkan. takrifkan. Hmm. cuma sekarang ni kita banyak dengar kes-kes 302 berlaku agak kerap yeah. kematian dalam laporan media setakat ini. Hmm. Cuma pada pemahaman saya dan pada pemahatian saya sendiri, kes bunuh tidak bertambah. Cuma kebanyakan kes-kes yang muncul sekarang ni kes yang agak mengerikan seperti yang Sofian sebut sebelum tadi dan uh, lebih mendapat perhatian media. Yeah. Uh, dan uh, saya nampak juga dalam kes-kes seperti ini ada setengahnya berlaku di antara keluarga dan yeah. sebagainya. Uh, di situ, uh, Seksyen 302 ini uh, bagi siasatan polis mereka akan menjalankan siasatan untuk mendapatkan sebarang bukti yeah. berlakunya niat membunuh dan kejadian membunuh termasuklah menggunakan senjata dan sebagainya. Dan setelah siasatan itu diselesaikan mereka akan sediakan satu kertas siasatan untuk diserah kepada peguam negara uh -uh. di mana uh, timbalan pendakwa raya di peguam negara akan uh, mengambil kira faktor-faktor serta bahan bukti yang ada dalam memutuskan sama ada ...patut ataupun tidak seorang tu dituduh di bawah Seksyen 302... Kanun kesisahan. Apa yang Cik Syamil sebutkan ini, kita kena melihat niat... ...dan bagaimana pembunuhan itu dilakukan juga. Dan uh, mungkin apa yang mengelirukan orang, orang ramai Malaysia ini adalah... ...bila dikatakan hukuman gantung masih ada tetapi hukuman mati... ...mandatory hmm. dimansuhkan. Hmm. Jadi mungkin kekeliruan itu... Uh, ...menjadi satu pendapatan. Jadi bagaimana mungkin ada contoh kes... ...yang boleh diberikan supaya kita faham kes bunuh syarat apa... ...yang di bawah uh, Seksyen 302 dan juga hukuman mati tersebut. Hmm. Okey. Uh, satu masa dulu memang peruntukan undang-undang di bawah section 302 memastikan hukuman mati mandatory di ya. mana mahkamah tidak ada pilihan. Sekiranya hmm. dikenakan disabitkan satu kesalahan dan dibuktikan wujudnya kesalahan bunuh tersebut satu-satunya hukuman yang mahkamah boleh berikan adalah hukuman gantung sampai mati. Ya. Uh, akan tapi perkara tersebut telah dimansuhkan di mana mandatory perkara mandatory tersebut telah digubal dan diubah. Ya. Uh, di mana hukuman mati masih lagi wujud, hmm. akan tetapi mahkamah juga diberi pilihan untuk menjatuhkan hukuman alternatif. Yeah. Di sini adalah hukuman penjara minimum 30 tahun dan maksimum 40 tahun dan juga dikenakan sebatan sekurang-kurangnya 12 sebatan. Jadi apabila wujudnya satu hukuman alternatif, mahkamah mempunyai budi bicara untuk memilih yeah. hukuman mana yang lebih bersesuaian untuk kes yang terkena. Yeah. Baik, dalam kes-kes 302 ini uh, biasanya akan ada motif di sebalik kejadian. Yeah. Uh, apakah punca seorang itu bertindak sehingga membunuh seseorang. Yeah. Dan sekiranya uh, alasan yang wujud, Mungkin alasan yang tidak munasabah. Contohnya dalam kes assassination atau pembunuh upahan. Hmm. Uh, tiada sebarang alasan munasabah diberikan mengapa seorang itu bertindak membunuh hmm. seseorang. Hmm. Mungkin di situ hukuman gantung lebih bersesuaian. Sebab yeah. tiada alasan, tiada mitigasi terhadap apa yang berlaku. Hmm. Baik Sebaliknya, sekiranya berlaku uh, uh, pertelingkahan antara, antara dua pihak ataupun wujudnya cabaran, dugaan, provokasi hmm. yang menyebabkan seorang itu hilang kawalan dan bertindak membunuh seorang. Di situ mungkin hukuman yang lebih bersesuaian adalah hukuman penjara. Di mana kita punya konsep dari segi hukuman masih lagi untuk cuba mendapatkan rehabilitasi. Hmm. Mengubah seseorang tu ke jalan yang lebih elok. Right. Dan sekiranya hukuman mati, ia adalah hukuman yang final. Right. Uh, Selepas orang itu dihukum mati, of course, tiada peluang untuk berubah. Yeah. Uh, dan hukuman penjara, seseorang itu masih ada peluang untuk mengubah dirinya walaupun uh, menjalani penjara yang agak lama, 30 tahun. Okey, Kalau kemalangan yang menyebabkan ter terbunuh dan sebagainya, bagaimana? Okey, uh, itu pula kembali kepada istimewa kita nyatakan sebelum ini, niat. Uh, yeah. Dalam kemalangan, of course, bila kita sebut kemalangan, ramai yang beranggapan bahawa itu berlakunya aksiden, yeah. ketidaksengajaan. Yeah. Tapi sekiranya pelanggaran antara dua kenderaan dilakukan secara sengaja dengan niat, untuk mendatangkan kecederaan dan kecederaan tersebut membawa kepada kematian hmm. dan itu masih boleh tuduh bawah section 302 walaupun bukan satu perkara yang agak uh, biasa kenderaan kereta ini bukan dianggap sebagai senjata, senjata hmm. membunuh hmm. Ah, tetapi sekiranya ia diguna pakai untuk tujuan uh, menyebabkan kecederaan sehingga menyebabkan kematian seorang maka ia masih boleh dituduh bawah section 302 baik macam hmm. um, mungkin ada sebutan di sini di mana mahkamah ada um, option ataupun uh, pilihan untuk ada hukuman alternatif selain daripada hukuman mati berdasarkan kes tersebut. Um jadi mungkin adakah ini satu cabaran yang besar untuk sistem perundangan dan mahkamah dan uh, juga bagaimana kita melihat kesahihan uh, kes tersebut jika berbanding daripada satu mahkamah ke mahkamah yang lain melihat keseriusan kes tersebut. Baik, uh, section 302 ini dia berbeza dengan kes-kes seperti pengedaran dadah di mana pembuktian dia adalah satu elemen-elemen uh, yang tetap. Dalam kes bunuh pembuktiannya adalah amat berbeza Di mana oh. wujudnya elemen-elemen uh, lain Senjata uh, termasuklah motif dan sebagainya Jadi pembuktian dia adalah amat berbeza Dan dia berbeza ikut kes daripada kes kepada kes yang berbeza Baik. Ha, Jadi di situ pembuktiannya saya percaya adalah uh, Of course very uh, pertaining to the case itself Tetapi di sini uh, mahkamah mempunyai pun pilihan oh. Dahulu bar dia amat tinggi oh. Sama okay. ada gantung ataupun lepas Ya. Sekarang ni ada middle ground. Ha, daripada gantung ataupun boleh dikenakan hukuman pemenjaraan. Hmm. Dari situ dia mem membuka ruang untuk mahkamah untuk memastikan hukuman itu berkenaan dengan kesalahan yang berlaku, setimpal ataupun tidak. Hmm. Berdasarkan tindak tanduk, motif dan juga kejadian yang sebenarnya berlaku. Baik. Tidak ada satu kes yang sama dengan kes lain. Hmm. Ha, jadi di situ mahkamah boleh buat pilihan yang sesuai untuk kes yang sesuai. Hmm. Hmm. Jadi macam tadi kita tengok nampak tadi satu artikel kata uh, mencabar untuk membuktikan bahawa niat membunuh tu pada hmm. masa sekarang ini bagaimana Cik Syamil dan siapa sebenarnya yang menentukan bahawa okey kes ini perlu dibicarakan di bawah section 302 kanun keseksaan hmm okey uh, elemen niat ni daripada dulu lagi satu elemen yang sangat sukar dan mencabar untuk kita buktikan kerana niat yeah. adalah satu perkara yang dalam minda hmm. tetapi uh, dari segi perundangan kita boleh buktikan niat seorang tu melalui tindak tanduk Yeah. termasuklah tindak tanduk sebelum dan selepas wujudkah persediaan untuk membunuh hmm. contohnya sekiranya seorang hmm. tu wujudkan persediaan dia uh, menyediakan senjata uh, merancang pergerakan lalu membunuh seorang itu oh. dari situ wujud oh. niat dia memang daripada awal sampai habis tujuan dia adalah untuk membunuh hmm. ada kejadian berlaku in the heat of the moment pada masa kejadian di mana berlaku pertengkaran antara dua pihak dan menyebabkan uh, amarah naik dan yeah. uh, contohnya dalam kes kemalangan yang kita nampak uh, berlaku sekarang ni. Mm -hmm. uh, jadi di situ tiada sebarang persediaan. Mm -hmm. uh, jadi niat boleh dipersoalkan di situ. Adakah betul-betul seorang tu berniat untuk membunuh ataupun yeah. tidak. Dan uh, budi bicara untuk menentukan sama ada seorang tu patut dituduh di bawah seksyen 302 ataupun tidak jatuhnya di tangan peguam negara dan timbalan pendakwa raya. Baik. Seperti mana dalam artikel 145 uh, Federal Constitution kita memang hak mutlak ...untuk menuduh seorang itu di bawah Seksyen 302 ataupun 304... Mm. ...dan sebaliknya jatuh pada tangan Timbalan Lambda Raya. Mm. Mereka lah pihak-pihak uh, yang meneliti dan menelaah kertas siasatan... ...melihat semua bukti-bukti yang ada, saksi-saksi yang wujud... ...dan sama ada kes sebut boleh ataupun tidak boleh menang... Mm. ...di bawah Seksyen tersebut. Mm. dan Kemudian mereka memilih, memilih Seksyen mana yang lebih bersesuaian... Untuk dituduh di mahkamah. Baik, satu penjelasannya sangat jelas ya. saya kira di sini ya. supaya kita memahami bukan tidak kukuh perundangan negara kita, tapi ada satu lagi option alternatif lain supaya siapa yang melakukan kesalahan jenayah itu um, menerima hukuman yang setimpal. Baik, terima kasih banyak-banyak di atas um, hmm. penjelasan ini, Cik Ahmad Selam. Syamil Azad Abdul Hamid.